Kita pergi lepak ya kawan-kawan. Kita pergi lepak-lepak. Malam ni sedikit berangin. Mungkin mungkin mau hujan tengah malam. Pagi siang tadi sangat panas. Malam ni saya ingin keluar berlepak sekejap di kedai makan untuk minum-minum saja. Sambil membaca, menyiasat dan mengkaji dan serta menyelidik lah. Itulah hobi saya bila bersendirian, suka membaca, mengkaji, menyelidik. Kadang-kadang saya suka tengok video juga macam kes-kes sains ataupun juga melibatkan kriminal, penjenayahan, agama dan pelbagai lagi. Itulah masa lapang saya terluang dengan cara begitu. Ya. Sekarang kita ingin menghampiri kawasan tempat saya lepak malam. Sebenarnya saya jarang lepak, tapi malam ni saya mau lepak. Saya rasa boring di rumah dan kawan saya, roommate pun balik ke Sarawak. Jadi saya berseorangan di rumah, so saya mengambil putusan untuk lepak sebentar di luar. Oh, saya sangat sejuk. Angin kuat betul pak. Saya pasti sebelum saya lepak kedai Melayu atau kedai mamak. Tapi yang penting saya melepak dan minum-minum sambil berfikir. Sambil mengkaji. Ya. Betul apa ni? Apa pelik? Saya mungkin akan membeli sedikit kuih dulu dekat mat, mana-mana mat, kemudian baru saya pergi minum. Nah. Okay, dah sampai.